polisi. Dia, beliau merupakan seorang penyanyi yang viral yang mempunyai suara mirip seakan Ella. Cuba try sikit. Jupiter rasa. Kali ni kita nak nyanyi satu lagu baru featuring Projector Band dan saya Jovita Pearl. Harap semua halayak yang ada di sini berkenan suka lagu ni, minat lagu ni. Okay, enjoy. Selalu menunggu kamu. Jangan
Jadi sebenarnya